Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat YouTube dan Facebook. Okay guys, siapa yang melalui kawasan Jin ke-8 sebelum sampai? Ha? Apa ni? Baru berlaku dek? Haa, baru. Akak meniaga depan ni? Haa, ni di depan. Haa, okay, siapa nak cek tu boleh singgah eh. Rezeki 3 no, masa akan panas, okay? Daripada sana, Jin ke-8, ke sini. Okay? Dia tak salah, dia jalan straight. Pakcik tu salah. Pakcik tu pos dia pakai atas line ni. Otot dia ni pakai hidup otot dia atas line ni. Kat kedai tu tegur pakcik jangan pakai macam tu, dia cakap. Sebab bahayakan diri dia. Yelah, yelah. Kan? Betul-betul. Lepas tu dia macam ni. Rancunya tengok kereta lah. Okay, kawasan sini agak laju kenderaan pagi-pagi. Okay, jadi sana Jin ke-8. Sana Jin ke-8, straight sini. Sana straight simpang BHP kan? BHP ke Jerantut. Ke sini, akak ni tengah-tengah lah. Okay, jadi hati-hati lah siapa yang lalu kawasan sini, okay? Pakcik tu main kona. Ni pakcik ni main kona. Dia masuk, maksudnya dia masuk tak tengok kata motor tu laju. Okey, motor ni kat sini. Dia daripada mana? Dia daripada situ. Oh, daripada situ. Dia pusing. Langgar pada belakang tak? Tak langgar tu tak nampak. Tak nampak, dah tengok dah. Dah jatuh lah. Ni nak tunggu polis apa tak? Boleh tengok eh. Kunci dah ambil kan? Dompet dah ambil. Kalau macam kalau nak bawa ke polis tak boleh usik lah. Nanti dia nak check kan. Kalau tak ada ke polis boleh tolak sana. Corner tak ada patah apa? Tak ada patah apa? Nah, perempuan? Laki? Oh, muda ke? Laki patah. Terkulai apa? Tak, dia macam tak bergerak kan. Dia jatuh tu pakai jatuh sini. Tak boleh lah. Okay guys, kita tengok eh. Kita tengok kereta. Di sana motor. Sebab dia berlaku sana laju kan. Tapi kereta sibuk sini. Jadi pakcik nak cepat agak ah. Dari sana, dari corner situ. Kereta sini. Teruk kita. Sahabat boleh komen lah. Kalau sahabat boleh agak macam mana berlaku. Okay. Sana di Jin ke-8 tu bukit. Ada agak tu lah. Kenderaan banyak laju sini. Sini. Sana Jerantut di BHP. Okay, memang lain laju sini. Okay, pakcik ni akak tu kata dia nak kona. Nak kona. Motor tu atas lain. Atas lain putih. Nak kira belah situ lah. Benda tak nampak kan. Tak boleh nak cerita lah. Jadi sahabat boleh konklusi ya, boleh buat kesimpulan macam mana berlaku benda ni. Insurans tinggi, pasal kereta claim kat dia, kita pasti dia tak claim. Motor teruk hancur tepi belah sana. Macam drift kan ni. Dia nak masuk. Ni pasal ni. Dia nak masuk. Jadi motor memang laju, motor tu pun laju. Oh, motor tu dari sana. Oh, dari sana? Laju. Empat macam ni memang tak boleh laju. Yelah, betul. Sibuk. Empat macam ni, kereta banyak. Ada kereta macam ni. Budak-budak laju. Yelah, betul. Tak boleh jangan laju sangat. Yelah. Pakcik pusing lepas sana kan? Dia masuk. Dia duduk tengah dulu. Lepas tu ada kereta. Lepas kereta baru dia masuk. Okey, ada. Tapi dia cakap motor tu dekat kon tu. Oh, motor kat kon lah? Tapi terlampau laju orang-orang. Sampai ni kat kon ni. Yelah. Masuk. Kena.
Ya. Dia dah laju. Dia jengkel 8 ni. Kena bincang lah baik-baik. Ujian ni. Ujian dua-dua pihak. Allah sayang. Okay guys, setakat ini saja video Kim City. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.